guys. Tambahan wall. Ini mana ni? Biji. Dua generasi Y2. Apa? Aduh, tengok ke? Tahu viral. Hey. Baju tremak. Aja. Tuk aja. Belakang baju. Tuk ada. Sebelum selepas. Nampak ni berdebu. Nanti owner dia basuh. Ni leaking minyak. Ni depan. Ni nampak macam karat sikit ni. Kita tengok sekejap lagi. Belum Ni pun sebelum kau. Ambil gambar itu. Oh, gila macam. Masuk YouTube motor bro. Ada. Mana stiker Kedah Raya? Ada. Ni anti Kuantan. Ni stiker Kedah Raya. Beli. Go, kilat bagus. Bukti. Reflektor depan. Ya, ni tahun ketiga ni.